Ayo, ayo jalan. Ayo. Ayo. Ayo, ayo. Let's go. Yes, that's right. No, find mama first. Find mama. Find mama. Looking for mama. Looking for mama. Jangan lempar, Ben. Ethan. Tadi kok disuruh apa sama kakak? Ya, tadi di mana tempat ikan? Hah? Itu. Udah taruh masukin. Udah lo, itu lo. You want some coconut? Don't throw it, Evan. Yeah. We just put it. Put it. I want some. Don't throw it. Oh, there's some more apples. Jangan lempar, jangan lempar. Berat kan kapur? Hey, Swan! Just one! Hey, Swan! No! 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 Yeah. Udah ada lo jelly di rumah. Oh, jelly. Udah ada di rumah. Hey. Udah ada lo di rumah. Dada, have you come out? Ya. Oh, jelly. No. No. I just want this. No, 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 I don't know. Dada, ada jelly di rumah. Udah ada lo. Oh, ya. Let me do it. Come on, Yang. Udah ada lo, Pen. Udah ada taro. Aduh, tadi taro.
Elephant, no. No. Put it back, put it back. Udah ada loh, yang ngapain ngambil dua? Hey, ah. Udah ada ini satu, kok dua? No, this is not yogurt. Yes, it is. Look at this. Yogurt. See? Come on, Ben. Evan. Apple? Yeah. That's an apple. We love apples, but we are dad. Dad! That's the party stuff. Times. Papa, that's the party times. That too. Jangan lempar, jangan that's lempar ya. Mom. Pen, pen, Evan. Pen, dah apa pergi ya?